di negeri Kelantan sehingga 3 hari bulan Disember 2020 secara kumulatif sebanyak 381 kes positif COVID-19 telah direkodkan di negeri ini. Dan daripada jumlah itu, 257 telah pun sembuh sepenuhnya manakala 121 kes lagi masih aktif. 6 daerah mempunyai bilangan aktif tertinggi adalah Kota Baru, Macang, empat daerah yang mempunyai bilangan kes tertinggi iaitu Kota Baru, Macang, Tanah Merah dan Pasir Mas. Oleh itu, atas nasihat daripada KKM, selain daripada empat daerah yang saya sebutkan tadi, seluruh Kelantan ditamatkan PKPB-nya dan kembali kepada PKPB. Manakala empat daerah tadi akan disambung lagi PKPB-nya dari 7 Disember sehingga 20 Disember. Yang lain-lain tamat hari ini, last, besok sudah tidak ada lagi PKPB, jadi mereka bebas untuk bergerak walaupun masih tertakluk kepada SOP di bawah PKPB. Jadi pelanjutan di daerah yang saya sebutkan tadi, empat daerah tadi, untuk membuat saringan bersasar di kepada penduduk yang berkaitan. KKM semalam juga memaklumkan berlaku peningkatan kes positif COVID-19 di Madrasah Ad-Diniyah Al-Falahiyah, Kampung Dalam Huma, Bukit Awang, Pasir Putih. Sehingga 3 Disember 2020, sebanyak 80 saringan telah dilaksanakan terhadap pelajar madrasah ini dan telah merekodkan sebanyak 20 kes positif COVID-19. KKM mendapati kadar positif saringan dan kadar insiden adalah tinggi. Oleh itu, mesyuarat bersetuju di atas nasihat KKM untuk melaksanakan PKPD di Madrasah Ad-Diniyah Al-Falahiyah, Kampung Dalam Huma, Bukit Awang, Pasir Putih berkuat kuasa 7 Disember hingga 20 Disember. Jadi SOP PKPD adalah sama saja di seluruh negara dan boleh rujuk kepada website MKM. Jadi di Kelantan ini kita ada 4 daerah yang masih diisytiharkan sebagai kawasan PKPB, PKP bersyarat, 1 madrasah sebagai PKPD dan seluruh daerah lain di negeri Kelantan adalah bebas daripada PKPB, ditamatkan PKPB dan balik kepada asal iaitu PKPB.